Kita nak cuba muatkan kereta Persona dengan fridge. Ha? Boleh? Okey, kita lipat dulu kursi. Harap-harap muat. Ui, besar juga kalau lipat. Kalau saya baringkan terus. Ha? Kalau baringkan terus, kena tunggu seminggu lah sebelum buka. Memang. Mula-mula kita taruh tilam. Lepas tu kita baru taruh peti. Eh. Okey, tak tahu lah macam mana nak muat ni. Okey, ada kabel muat. So far dah 10 minit. Problem. Okey, kena kedepankan kerusi sebelah penumpang. Boleh tak muat? Hero. Okey, boleh eh?